لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك Auzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba' Alhamdulillah Anda bersama saya Dai Aiman dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Alhamdulillah apa khabar para penonton sekalian Harap semua dalam keadaan baik-baik belaka Dan sihat-sihat belaka Sebab ada di kalangan para penonton kita ni Tak lama sama lagi nak pergi mengerjakan umrah dan ada juga para penonton kita ni baru balik daripada umrah dan kita nak bawakan kepada anda satu topik yang cukup menarik dalam bab ibadah iaitu berkaitan dengan umrah mengubah kehidupan. Kita bawakan kepada anda Tuan Guru kita Al-Fadhil Ustaz Haryanto Rizal Rokman. Apa khabar Ustaz? Uh, Sehat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ustaz, uh, sebab para penonton kita ni mungkin lagi senang nak jumpa Ustaz di Mekah. Berbanding uh, di Malaysia agaknya Ustaz ya. Bertenang. Uh, bertenang. <laughs> <laughs> jadi Alhamdulillah Ustaz, topik kita ni memang cukup menarik. Setengah orang ni ada duit banyak, ada harta banyak. Dan dia pergi menunaikan umrah ini atas satu niat. Ataupun atas satu cita-cita. Hmm. Iaitu dia nak pergi umrah, dia nak berubah jadi orang yang lebih baik daripada sebelum ini. Jadi topik kita ibadah, umrah mengubah kehidupan. Tapi sebelum kita nak pergi lebih jauh Ustaz, kita nak tahu sebenarnya kenapa Islam mensyariatkan umrah itu sendiri Ustaz. Silakan. Ayuh. Terima kasih dan Imam Sulaiman Rahman Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana. 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil alil azim Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil amma ba'du uh, sekali lagi uh, sahabat saya uh, dai aiman dia bukan tuan guru guru je belum <gul> sampai je. tuan <gul ni <gul> di satu mata bab <gul> lagi nampak <gul> <gul> lagi uh, seterusnya uh, penonton tai la ustaz uh, biar tahu jangan keliru ya <gul> Uh, dia sebab tengok komen-komen orang tu Bisa ditanya, Ustaz je dia, dia, dia sambung terus Biar tahu jangan keliru. Uh, Alhamdulillah, uh, saya ingat pagi ni Memang ramai yang berpagi-pagi di hadapan TV Untuk uh, saban hari Kita uh, mengambil Manfaat istifadah daripada Pembincangan-pembincangan para satizah kita Dan hari ni man uh, Kita nak bincang tajuk uh, Catchy sikit lah tajuk dia sikit. Mengubah kehidupan uh, Saya ingat tajuk ni sebenarnya Kena, kena tanya tuan-tuan ya yang dah pergi umrah macam mana <gak> adakah mengubah kehidupan ataupun tidak tetapi uh, kalau kita nak bincangkan tentang umrah ini dan bagaimana kesan langsung di kepada kehidupan man usah rasa yang paling penting ialah untuk kita fahamkan dulu umrah itu sendiri kerana dia begini man uh, Yelah Bila sebut umrah ni Dia perjalanan kan? Dia perjalanan Macam orang pergi England Orang pergi Korea kan? Orang pergi Bandung Mana lagi Langkawi Macam-macam lah Itu perjalanan Cuma Apa bezanya Perjalanan yang orang buat Pergi Makan angin Shopping Sebagainya Dengan pergi ke Mekah So ke Mekah pun Orang shopping juga Betul Ah ha, ha, Kan Ini kalau orang kata Dia tak shopping Bohong lah eh. Memang dia shopping itu realiti dia. Jadi, shopping pun ada, berehat pun ada. Uh, tetapi apa bezanya di antara umrah dengan perjalanan lain? Uh, ini ini perkara yang saya so ingat kita kena clarify dulu. Oh, Kau betul sikit lah, Fai Fakir ni. Eh. Maksudnya kita kena clear dulu. Uh, supaya lansungan daripada ni baru kita dapat faham. Bagaimana sebenarnya dia memberi kesan. Okey. Pertama sekali, uh, mungkin juga, Man. Ada sebahagian orang salah faham juga. Ya. Eh. Uh, sama ada dia salah faham ataupun sebenarnya dia tak faham ke ataupun dia rasa uh, umrah ini dia adalah satu ibadah ibadah pertama dia ibadah uh, tadi Aiman sebut tentang dia disyariatkan ya pensyariatan dia dan soalnya apa hukum dia ha, itu itu benda yang orang kena faham sebab bila sebut umrah bermakna dia ibadah bila dia ibadah dia mesti ada ada hukum dia sebab so, ada sunat wajib Dua je lah, tengah, tengah ibadah tu jadi haram pula kan uh, Jadi, kalau kita kata dia sunat, maka dia hukum sunat lah Kalau dia kata wajib, hukum wajib Tapi, apa yang saya nak kongsikan dengan penonton kita Supaya kalau ada yang belum clear, kita mudah lebih faham Umrah ni, kalau mengikut mazhab syafi'i, ni ya, Pandangan yang muktamad adalah Wajib Wajib <laughs> Jadi maknanya kalau sebahagian orang rasa haji sahaja wajib sebenarnya umrah juga adalah hukum yang sama seperti haji. Oh, itu kau asal Za, itu hukum dia. Oh, Aa, cuma dia berbeza pandangan di kalangan ulama lah. Ke dalam haji ni ulama sepakat. Tetapi dalam bab umrah ni ulama berbeza pandangan. Tetapi dalam mazhab Syafie kita bahawa umrah adalah hukum yang wajib, ya. Ini berpandukan kepada firman Allah Taala surah Al-Baqarah ayat 196. Ya, kalau kita tengok auzubillahi minasyaitonirrajim wa atimul hajja wal umrata lillah. Sempurnakanlah haji dan umrah itu kerana Allah. Jadi maknanya uh, perintah ini haji dan umrah. Memanglah haji itu disebut di dalam rukun Islam. Tetapi umrah ini kalau kita ikut sebenarnya dia duduk dalam haji. Ya, dia, dalam perintah haji tu ada umrah Kerana tak ada orang buat haji Dia tak buat umrah baik haji namanya tamatuk baik namanya ifrat baik namanya kiran kalau tamatuk ni dia buat umrah dulu kalau ifrat dia akan buat haji dulu kalau kiran dia akan niatkan mungkin perbuatan ni tak berbeza tetapi niatnya ni itu sekali jadi sebab itu kalau kita sebut soal umrah ni hukumnya wajib ha, wajib ya? bermakna kalau wajib berarti ha, dia bukan pilihan dia mesti pergi Ha, jadi kalau kita kita sebab kita nak bincangkan umrah mengubah kehidupan so bermakna wajib artinya dia mesti pergi ya yeah? so wajib bermakna mesti buat kalau tak buat dia berdosa hmm. ha, jadi kalau orang buat haji tak buat berdosa. umrah juga kalau tidak buat maknanya berdosa baik cuma soalnya adakah semua orang dia mesti pergi ha ini pula jadi persoalan kan Ha, jadi sebab itulah kalau kita tengok sebagaimana haji man dia juga sama dengan umrah maka yang wajib melaksanakan itu bagi orang yang ada kemampuan yang dipanggil surat istitaah. Jadi uh, istitaah ini diambil daripada surah al Imran ayat 97 Allah Taala menyatakan auzubillahi minasyaitanir walillahi alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila. Jadi artinya Uh, kita mengambil soal istidaah kemampuan secara ringkaslah di awal ni uh, bermakna orang yang berkemampuan tadilah dia wajib bermakna tidaklah semua orang Malaysia ni wajib pergi kan kadang-kadang ada mak, -mak kita alah usah teringin nak pergi ke Mekah tenang eh. hmm. kalau kita ada kemampuan wajib kalau tak ada kemampuan maka dia tidak jadi hukum wajib ha, cuma biasalah itu rasa orang perasaan Uh, orang panggil apa impian. Ha, nanti kita akan sentuh insya-Allah di hujung nanti ada dalam ataupun dalam perbincangan main kita akan bincangkan bagaimana sebenarnya oh, orang yang begini juga mungkin boleh terrealisasi. Ayuh. Oh. Hmm. Terrealisasi. Nanti kita bincang. Jangan ke mana? Belum, belum belum habis lagi baru mula. <laughs> <laughs> Jadi maknanya uh, yang dikira kemampuan tu bagaimana man? Artinya orang yang ada Kata Nabi SAW Azadu warrahilah ada kemampuan untuk dari segi kewangannya boleh berpergian eh? maknanya macam dulu covid sekejap kan alhamdulillah Sekejap tak sekejap pun 2 tahun juga <laughs> kan ha, Maknanya ketika itu tak adalah kemampuan Jadi kecuali itu kita tengok masa itu Orang rasa kenapa kita tak boleh pergi Bob tenang ya ha, Maknanya ketika itu tak ada kemampuan Untuk kita melaksanakan Berarti perintah itu terangkat lah Walaupun duit ada Walaupun duit ada Sebab dia tak cukup Dia azadu warahilah Bermakna ada duit lebih dan ada juga uh, Dia panggil uh, ruang Ataupun uh, kita panggil istilahnya kemampuan untuk dia bergerak tu. Jadi kalau tak ada, tak ada jugalah. Ha, ini ini perkara yang mesti dipaham dulu. Supaya apabila kita melaksanakan umrah tadi, bermakna kita faham. Ha, ya, barulah dia berefektif orang panggil. Ya, barulah dia memberi kesan dalam konteks kehidupan kita. Kalau tidak, kita akan anggap benda tu ah okey, saya rasa saya nak pergi, saya rasa tak. Jadi samalah dalam ibadah-ibadah yang lain. Kenapa kita rasa uh, puasa? Ada setengah orang dia berpuasa kerana tak lama nak raya. Jadi dia puasa sebab nak raya. Jadi oleh kerana raya dia puasa. Kalau tidak macam mana pula? Atau dia puasa sebab orang lain semua tak makan. Yang ini ni yang tak efektif. Sama juga solat. Ada orang rasa solat kerana dia malu. Ada orang rasa solat man kerana dia, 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 dia apa yang dia panggil? Setelahnya dia ada masjid. Oh, ada masjid, solatlah kata dia. Ataupun dia solat kerana dia rasa dia ada masalah, solatlah. Bila tak ada masalah dia rasa tak payah solat ha, Ini benda-benda yang sebenarnya salah faham Sama juga dalam konteks umrah Jadi umrah ni bila dia wajib Bermakna kita faham Kita melaksana ni kerana tuntutan Allah SWT Artinya oleh kerana adanya tuntutan Maka kita pun melaksanakan umrah tadi okay. Ini satu perkara yang untuk kita pahami man, pada peringkat awal ni lah Supaya Uh, kita uh, kita nak sebut baga bagaimana eh? supaya kita tahu arah pergerakan atau perjalanan kita maka saya katakan Song dia dia membezakan di antara perjalanan kita ke England, perjalanan ke, kita ke Europe eh, lah, ke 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 Jepun, Jakarta lah dan sebagainya dengan perjalanan ke Mekah. Uh, maknanya matlamat kita tu melaksanakan ibadah. Kan? Sama juga macam contoh lah Kita di Malaysia ni kita ada di, di Kalau di Putrajaya tu dia panggil Masjid Putra kan Ramai orang pergi kan Bila last pergi ha. Tak tahu <laughs> kan? Ramai orang pergi sana Tapi ada berbeza tujuan Ada orang yang memang dia pergi bekerja kan? Itu yang pegawai-pegawai masjid lah Hari-hari dia pergi Hari-hari kan? dia pergi Bukan setiap waktu lagi Hari-hari daripada pagi sampai petang ada orang dia pergi melawat, itu kalau kita tengok Sesengah orang yang pergi melancong kan, datang bergambar-gambar-gambar balik. Kan, kadang pelancong Korea, kadang muka macam Korea. <tosok> Pasal apa? Pasal dia pun sama macam Korea tu juga, bergambar balik. Kan, sebahagian orang kena ibadah. Jadi ini, saya so, nak berikan analogi, supaya orang faham. Bila orang melaksanakan umrah, ber bermakna dia sedang melakukan ibadah nampak tak? So ini poin yang paling penting. Kalau kita nak sebut tajuk kita pagi ni, umrah mengubah kehidupan, maka mesti kita letakkan dulu uh, dipanggil uh, langkah yang paling pokok dalam konteks nak mengerjakan umrah. Tadi Daiman dia sebut ada yang nak pergi umrah tak lama Mungkin saya silap petang dia pergi oh. kan? Boleh jadi ada penemangan oh. ni Petang ni, petang ada pukul 3, pukul 1 <laughs> kan? Malam kan pun ada Jadi sempatlah dia menonton ni Alhamdulillah ha, dia mungkin mungkin sebelum ni tak berniat Bisa ngikut orang Ada orang mak dia paksa, <laughs> mak dia paksa. Ada, ada Saya malah nak pergi sebelum ni <laughs> Tapi mak saya paksa <laughs> ada, ada orang mak dia paksa Ada orang dia mengikut mentua Mengikut macam-macam ha, lah Ya jadi benda-benda ni kalau kita tak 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 clearkan betul-betul maka akhirnya sisilah perjalanan kita bukan kita kata tak ada palet tetapi kesan. Macam mana orang yang solat man? Ustaz tajuk ni kita terpaksa bawa banyak analogi man supaya orang nampak. Macam mana solat? So, ya solat uh, takbir sampai salam at the end. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran A'udzubillah bin syaitan rajim Inna salata tanha'an al-fahsyai wal munkar Solat mengalang pekerja dan muka Jadi maknanya Kalau kita orang solat Kita kita kena menung juga Kalau ada benda mengarut dalam kehidupan kita Berarti ada something wrong dalam solat kita Jadi kita faham bahawa Solat itu dia ada dia punya efek jadi sama juga dengan umrah Kalau kita tak boleh rasakan bahawa Umrah ini adalah perjalanan ibadah Maka man sepanjang perjalanan tu nanti Dia akan fikir macam Eh saya pergi Korea dulu okey lah Saya dikira banding Korea, Jepun, <laughs> England Korea, Jepun, England Kan? Yeah. Jadi benda-benda ini yang akhirnya menghilangkan maksud daripada perjalanan kita bukanlah nak mengatakan bahawa uh, apa nama ni perjalanan umrah itu satu perjalanan yang whatever keadaannya kita terima tak tetapi kita nak memahami ya tentang perjalanan tadi supaya uh, kita kita bila-bila kita melaksanakan ibadah tadi bukan hanya ketika tawaf kerana umrah ni kena faham Eh ada ada sebagian orang dipikir umrah ni perlu rumah dia lagi. Belum, <laughs> belum. Melainkan kalau dia berniatlah. Kan uh -huh. dia berniat daripada Malaysia, so umrah tu di rumah dia. Tapi hakikatnya umrah ni ketika mana dia memulakan niat untuk melakukan umrah tu. Sama ada mungkin di Mekah, sama ada mungkin di Madinah, boleh jadi tidak di Malaysia. Uh -huh. Jadi perjalanan itu sebenarnya kalau nak kira umrahnya yang sana. Okay. Tetapi oleh kerana dia bermula untuk keluar Ah, ha, maka perjalanan itu adalah perjalanan ibadah. Nampak dah tunjuk kad tu? ha? Ya? <laughs> so, sebut, kita bertenang dulu. Ustaz sebut perkataan perjalanan tadi, Ustaz. Eh, <laughs> ya? Maksudnya, bermula daripada rumah, kita dah simpan niat, kita keluar duit, kita daftar umrah dan kita nak pergi umrah dan setiap perjalanan itu, adakah ianya ibadah? Selepas ni, Ustaz akan perincikan satu persatu lagi. Jangan bawa beg keluar lagi daripada rumah nak pergi umrah <laughs> tu kan? Okey, kita berehat seketika. Kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz, biar tahu. Jangan keliru. Alhamdulillah kembali dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Ada yang nak pergi uh, umrah ni Ustaz bila di di, di, di di dilihat ataupun dikaji ada yang nak pergi disebabkan nak dapatkan gelaran ataupun <laughs> kata oh nampak dah suci lah tu pergi umrah. Tapi, <tapi, <tapi sebelum kita nak <tapi> pergi lebih lanjut ustaz, tadi ustaz sebut perjalanan dan kita nak mula daripada rumah tu sendiri ustaz sampai mereka ini mendapat satu matlamat yang utama iaitu mengubah diri mereka menjadi lebih baik ustaz. Ayuh. Uh, tadi kita sebut soal perjalanan man, tapi uh, saya ingat sebelum sikit nak mulakan, sebenarnya tuan-tuan uh, perbincangan berkaitan dengan haji dan umrah ni tak jauh berbeza, eh, bahkan kalau kita tengok uh, di kalangan ulama' pun, apabila membincangkan tentang umrah, dia juga di, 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 dikaitkan dengan perbincangan haji, tujuannya ialah supaya saya nak uh, para penonton faham, kalau sebelum ni bila kita bincang haji, kita rasa sangat tapi bila kita bincang umrah Kita tak berapa nak rasa Hakikatnya perbincangan Berkenaan haji dan umrah ni Dia dia tidak jauh berbeza Apa yang di, di, disebut oleh para ulama Misalnya dalam bab uh, Kita panggil uh, Apa nama ni uh, Berkenaan dengan uh, Badal ataupun menggantikan uh, Orang yang tak buat haji jadi kan Boleh ganti kan Orang panggil istilahnya Badal haji, badal haji. Apa lagi Dalam pasaran <laughs> Kita sebut pasaran dengan Sekarang ni Maknanya badal haji Upah haji Saya sebut pasaran tu Kerana servis Kan Dia servis Perkhidmatan So Sama juga sebenarnya Dalam umrah Perbincangan yang sama Dibincangkan Berkait dengan haji Begitu juga dalam umrah Bermakna Kalau ada orang Yang mampu melaksanakan Umrahman Tetapi dia tak buat Berarti dia juga Boleh digantikan oh. Yes Ha, sebab itu disebut ni ya, bahawa perbahasan berkaitan dengan haji tu sama dengan dengan keadaan umrahnya. Jadi bermakna dia tidak ada beza. Pemahaman yang sepatutnya ada dalam haji mesti ada dalam umrah. Kan ustaz nak sebut gini man. Ha, sebab ustaz khuatir bila orang bincang pasal kesan ni orang hanya fikir haji, haji kita balik kena berubah. Haji kita balik ha, kan. Tapi bila umrah orang tak rasa pula. Kan? Jadi kita khuatir kerana kepahaman orang tadi. Sebenarnya dia berkait to okay? dan dan kalau kita tengok dalam konteks uh, misalnya perkataan mabrur biasa kita guna kan haji mabrur umrah umrah apa ye kan? uh, mabrur juga kata kan? ada sebagai orang kata umrah makbulah oh. tapi uh, usah nak petik juga ada hadis nabi sallallahu uh, alaihi wasallam riwayat al bahaki dan juga tabrani menggunakan kalimah yang sama umratun mabrurah ya, eh, hujatun mabrurah atau umratun mabrurah. Hmm. Hadis panjanglah, lah. Ustaz tak ambil ke tidak panjang pula kita bincang. <laughs> Tapi maknanya, dari segi, uh, dipanggil dia, dia, panggil apa? Sudut pandang tu, man, sebenarnya sama. Sama. Cuma haji lebih lagi lah. Haji lebih lagi kerana dia ada banyak lagi perbuatan yang kena buat. Tetapi maksud Ustaz tu ialah dari segi sudut pandang tu. Sudut pandang. So, kalau kita sebut tentang sudut pandang, bermakna, Perjalanan haji Kalau Haji orang siap azan kan Betul kan <laughs> Siap panggil oh. Dia pasal dia dengar tadi Dain Aiman uh, Talbiah tu sedap Dia panggil ke Boleh tak Dain nah, azan Saya nak nak pergi haji ni kan Siap azan tu Allah <laughs> Kan Azan Bukan main lagi macam azan masuk waktu Siap orang sebelah semayang lagi <laughs> Tapi maknanya nak sebut Betapa Kalau kita perhati Perjalanan haji tu Orang prepare Kadang-kadang kursus Kenduri kan? Lah. Kenduri satu hal lah. Satu hal. Kan? Ini kursus tu kan? Bayangkan. Uh, 20, kadang 19 siri, 17 siri. Ada 23 siri. Ustaz pernah ngajar lukuh suhaji. Sampai 23 siri. Uh, 19 siri tabung haji punya. Tambahan pula anda masjid. Bahasa Arab lah inilah. <laughs> Maknanya apa? Persediaan. Tapi bila pasal umrah. Kadang, kadang ada orang relax je. Dia jalan sendiri je pergi. Kan? Jadi makna kerisauan kita. Kerana orang tak menganggap perjalanan umrah tu sebagaimana besarnya per, sebagaimana perjalanan haji. Ha ini satu satu masalah juga untuk kita lihat. Jadi sebab itu kita sebut perjalanan. Bila perjalanan man daripada rumah lagi. Daripada rumah. Ini ialah perjalanan ibadah. Ha di sini yang match point dia. Kan? Match point dia di sini. Bermakna kita faham langkah kita tadi adalah langkah ibadah. Bila ibadah man? Kita kalau mandi selalu Ni ni analogi lagi. Kita mandi selalu, mandi pagi kan. Pernah tak bila keluar habis mandi je? Eh dah mandi belum tadi lah. Ada tak? <tongan> tak ada. <Zai. tongan> Tapi bila kita mandi, mandi mandi hadas ke, ataupun kita berwuduk lah kan, mulalah lepas tu, eh, tadi, basuh, basuh-basuh tangan ke tidak eh? Kenapa? Soalannya kenapa? Tapi sedangkan kalau ketika kita, mandi biasa, kita tak, tadi, tadi dah sabun ke belum sabun eh? Sabun kepala ke sabun muka? Tak, kenapa? Isunya simple je Apabila dia masuk dalam konteks ibadah Maka di situ akan mula Satu yang namanya cabaran Untuk kita menghusyukkan diri dalam ibadah Sama juga dalam solat kan Bila kita solat dia mula lah macam-macam Tak pula kita tengah, tengah makan tu sibuk Kunci kau ni kunci tak ada <laughs> Tapi bila solat dia Allahuakbar Ah sudah Pintu dah kunci ke belum? <laughs> Tak makan kita tak ada sibuk nak memikir begitu kan Kenapa? Soalannya simple Dia adalah ibadah So bila perjalanan tu adalah ibadah Bermakna kita akan nampak nanti macam-macam Kan? Lebih-lebih lagi man Bila kita berniat Kita berniat Ini perjalanan ibadah aku Ya Allah aku nak buat yang terbaik Kan? Macam talbiah kita baca tadi kan Labaik Allahumma la Ya Allah aku datang menyahut seruan Sebenarnya talbiah tu dia sangat meaningful Sangat meaningful eh? Sampai sampai ada kisah uh, tabi'in yang ketika talbiah itu kemudian dia diam. Kemudian ada orang lain tanya pada dia, uh, "Tuan, mengapa kau tiba-tiba diam?" Dia kata, "Aku takut ketika aku aku menyeru tadi tu, tapi tak didengar." Ah, sampai macam itu tu. Sekarang sebab kita baca kan Labbaik Yalah tadi tu lagunya lah kan Kalau <laughs> <laughs> yang standardnya Labbaik Allahumma Tuhan aku datang menyaut seruan labbaik kak. Aku saut seruan. Kan? Uh, Allahumma labbaik wahai Tuhan aku aku saut seruan. Jadi seolah kita bercakap monolog tu. Kan? Tu seolah-olah kita monolog. Soalnya Allah Allah dengar ketika ketika ha, itu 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 satu perkara kalau kita nak perincikan macam itu sekali. Jadi maknanya orang yang datang ni mengerjakan umrah sebenarnya setiap langkah dia kena pernah, pernah ada kerisauan risau. Ini diterima ke tak diterima? Allah pandang aku ke tidak sepatutnya tapi orang siap boleh mengatur orang lagi kan <laughs> dia kata tak guna orang sebelah ni kata 10 ringgit je dia bagi aku mana <laughs> jadi maknanya dia tak rasa macam seolah-olah ada satu kerisauan nah ini yang mungkin kita kena kena fikir uh, kerana perjalanan ini adalah perjalanan ibadah uh -huh. ha, jadi maknanya kena kena pusatkan pemahaman kita ni ke orang yang nak pergi letakkan ha, ini adalah perjalanan ibadah hmm. sebab ada di kalangan jemaah ni ustaz yang uh, dia kata ustaz saya sebenarnya kat Malaysia ni tak pakai tudung ustaz tapi bila pergi umrah ni ustaz pakai dengan tudung eh, betul. Habuhnya, kan? itu betul Dah itu bagus ustaz, saya selalu man, ustaz selalu orang tanya ustaz kenapa ni minta maaf eh artis-artis yang ada menonton pagi ni orang selalu tanya tau kenapa ustaz hati, -hati ni kerana mengarut ni, oh, ni ayat orang eh. Marah <gurang>, hati-hati penonton hari ni Netizen Hati-hati dia, dia mengarut Tapi bila pergi ke Mekah Macam elok Simple je jawapan dia Simple je jawapan dia Kenapa? Sebab Cuba tanya pada dia orang Dia orang pergi tu man Kadang-kadang dia orang risau hmm. Dia tahu dia mengarut Kadang-kadang setengah-setengah tu kan Dia tahu dia mengarut Bukan artis je lah Cuma artis ni biasalah jadi tumpuan kan Orang tak tanya Kat limah kat belakang rumah ustaz tu Belakang kat limah belakang rumah ustaz pun mengarut juga kan Tapi biasa orang tak kenal Artis orang kata artis ni kan hmm. lagi pula kan arti kita kan update kan Jadi maknanya Orang tanya Itu soalan paling common Sebab pada pahaman kita ini pun banyak-banyak baca majalah pun salah juga. Orang suruh kursus dia baca majalah. Sampai ke Mekah tak nampak Kaabah itu memang ada lah kan. Tapi itu tak nampak Kaabah sebab ada renovation. Jadi dinding yang dia tengok tu memanglah tak nampak Kaabah tu. Tapi maknanya kenapa ada orang yang teruk mengarut hidup dia tapi bila dia pergi why simple jawapan Kerana dia rasa perjalanan tu ibadah. So daripada rumah tu dia letak ya Allah. Dia kerisauan. Kerja walaupun dia senyum lah Oot oh, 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 oh yeah. Zaman sekarang zaman oot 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 Jadi Tetapi Kerisauan dia tetap ada Kerisauan dia Kerisauan Jadi ini man Benda yang sebenarnya Paling Paling basic Sebab itu ada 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 sebuah hadis Nabi SAW uh, Sorry uh, Saya ingat itu Apa disebut Limam, Imam Imam Nawawi Rahimallah ya? Yeah? Ketika mana uh, Orang yang Yang nak Nak melaksanakan Ibadah umrah Ya yeah? Ataupun Ibadah haji disebutkan dia uh, Imam Nawawi dikata apa iza staqarra azmuhu ya bada bi taubati min jami'il ma'asi wal makruhat ya Imam Nawawi dia dinukilkan dia kata apabila yeah. uh, uh, orang tu dah berazam untuk melaksanakan uh, haji ini dalam konteks pasal buku ni buku haji tapi dalam untuk umrah lah sama ya yeah. iza staqarra azmu azmuhu bada bi taubati dia hendaklah mula dengan bertaubat penyesalan rasa risau kan itu kan taubat itu bendanya kan uh, uh, apa nama menyesal rasa uh, berazam untuk tak buat lagi uh, kemudian uh, rasa apa nama ni ditinggalkan benda tu jadi benda-benda ini sebenarnya benda yang paling basic ha, sebab itu kita kata uh, bukan kita katalah bahkan kalau kita tengok ulama-ulama kita dulu pesan, kan pergi ke Mekah tinggalkan apa Man? Pangkat kita Tinggalkan kedudukan kita Jawatan kita Kenapa? Sebab Bukan soal kau tak boleh bawa Tapi kalau bawa pun Orang tak kenal kita Mana orang kenal Dayak Aiman Kan? Yelah orang Malaysia kenal lah Oh Dayak Aiman ni kata kan Tapi kalau orang Arab Dia semayang sebelah kita Orang Turki semayang sebelah kita kan Allahuakbar. Assalamualaikum Assalamualaikum tak ada peduli Ah Dayi Aiman tak ada. tak ada Dia pun tak peduli ya. Ustaz Harry tak, tak ada dia, dia pun tak kenal Siapa makhluk sebelah ni sebab apa? Nak realiti kita nak sebut. Sebab itu orang dulu besar tinggalkan semua. Kan pertama, orang pun tak kenal kau kecuali hatta kadang-kadang kau pangkat tinggi sekalipun mungkin dikenal dalam di suatu tempat tapi mungkin tak dikenal dekat sana. Kan? Orang ramai dia datang belum tentu lagi orang tengok TV. Kan orang tu tak pernah tengok TV pun dalam hidup dia barangkali. Jadi sebab itu yang pentingnya bukan soal orang, yang pentingnya kita supaya kita tak merasa sesuatu tentang diri kita. Ha nah, ini yang disebut tadi bada abid taubat min jamiil ma'asi wal makruhat. Daripada semua maksiat dan juga perkara, -perkara yang dibenci. Termasuk dah tadi. Nampak tak? Ha nah, ini ini starting starting point yang paling besar. Mesti sampai ada orang man dia dia bagi tahu dia kata ustaz, saya nak pergi Mekah ni sebelum berak saya solat taubat dulu. Hmm. Solat taubat. Dulu. Solat taubat. Dia punya risau tu dia punya risau dia solat taubat dulu supaya dia dia ada rasa dan sekurang-kurangnya rasa dalam diri dia man bahawa dia dalam perjalanan ibadah dan dirisaukan kalau-kalau Allah tak pandang ibadah dah Oh, ada jemaah tu ustaz sampai dia tanya naik atas kapal terbang. Ustaz naik atas kapal terbang nak baca doa apa? Ah, sampai tak tu ustaz baik kita beranak ketiga ustaz. Allahu akbar. <t> Punyalah dia risau tu ustaz. Ya betul. Para penonton jangan risau, lepas ni ustaz nak ceritakan apakah persediaan sebelum kita nak pergi umrah. Aa, sebelum kita nak pergi umrah tu apa persediaan kita? Kita beranak ketiga. Kembali selepas sini, tanyalah ustaz biar tahu. Jangan keliru. Alhamdulillah kembali dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan uh, keliru. Baik kalau kita sebut pasal persediaan ni sat eh. Ada setengah orang tu seminggu dah letak beg dekat depan pintu. Ha, kemudian tapi kat airport kena buka balik sebab apa <laughs> dalam ada macam-macam sat eh ada letak power bank dan sebagainya. Jadi itu orang kata persediaan daripada sudut fizikalnya tapi sahabat kita ni Hana Wancik nak tanya apakah persediaan untuk mempersiapkan diri supaya layak menunaikan ibadah umrah agar mendapat umrah yang mabrurah tidak semata-mata kegairahan untuk mengunjungi kota suci dan berziarah Mohon pencerahan Ustaz. Oh, canggih soalan ini. Dia, dia, sebab itu kita, sebab itu tuan-tuan. Kalau kita dah meletakkan kepahaman kita bahawa umrah ini adalah ibadah, maka tentu kita akan menyediakan diri kita untuk melaksanakan ibadah. Tapi kalau orang hanya rasa ini rutin untuk pergi ke Mekah. Saya dulu pergi 2 uh, tahun sudah lah. Dia teringin nak pergi balik Bukan. kan? Jadi maknanya Sekadar dia rasa nak pengulangan saja man. Jadi yang ini ni problem ha, Sebab tu kita kata tadi Pertama Taubat Itu Imam Nawawi sebut dalam kitab Beri Idah ya? Eh? Jadi maknanya Kena letak persediaan Itu Kerana i, Ibadah ni man Dia dia tak akan boleh bercampur Dia macam minyak dengan air Dia tak boleh campur man Tak boleh Orang yang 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 buat ibadah dalam keadaan dia masih lagi tidak tak bertobat dan sebagainya benda ni yang kadang-kadang akan mengusakkan ibadah tu sendiri kadang-kadang hilang khusyuk kadang-kadang hilang hilang apa nama fokus hilang pertimbangan macam-macam jadi sebab itu pertama mesti dia ada rasa uh, untuk bertaubat kepada Allah Ta'ala Itu pertama First Yang kedua Ini penting Sebab itu Kenapa tuan-tuan Di awal tadi Saya sebutkan bahawa Umrah adalah ibadah Kenapa kan Jawapannya simple kerana bila ibadah Maka kena belajar nah, ini yang saya sebut tadi Kadang-kadang kita tak boleh Kata budak-budak hari ni lah makcik eh. Oh makcik Dengar ni Dia kata budak-budak hari ni Dia kata tak boleh brain tak. <laughs> Ni minta maaf lah makcik eh pagi, -pagi ni ha, Tak boleh brain Kenapa? Sebab Ada orang dia pergi begitu je Dia tak risaukan Dia kata alah tak apa Nanti sampai Mekah besok Kita tanyalah orang Mutawis ada uh, mutawis satu je lah ya. Itu okey lah man Maknanya orang yang pergi dengan mutawir tu kira ini yang pergi sini ni oh, dia pergi kata oh, dia panggil apa istilah dia orang panggil DIY ya, Ustaz. Uh, bahasa DIY sekarang ni dia sensitif oh maafkan <laughs> saya <laughs> Sebab nanti orang kata kita ni Apa ni de, de, Apa Beli muram pula Nak Pergi sendirilah, lah Pergi sendirilah. lah uh -huh. Nah, Pergi sendiri tu Masa orang putih DIY lah tu <laughs> <laughs> Tapi man Ni benda-benda berlaku Saya pernah tuan-tuan Orang terliput dia telefon It, itu pun dia, dia pergi tak tahulah masa itu uh, dia ada ada pembimbing atau tidak tapi dia telefon kebetulan yang telefon ni juga yang pergi dengan kita sebelum ni dia kata Ustaz boleh tolong tak kawan saya kenapa tu dia kata uh, kawan saya ni dah berniat tapi dia rasa dia malas nak buat kata wah, wah sedap betul dah berniat dah berniat malas, berniat. malas, berniat. malas pula malas pula masa itu saya kat masjid hari jumaat saya kata tak, tak apa nanti kang lepas jumaat kan kita bubuh Malik lepas tu tanya dengan dia rupanya sebelah hotel Hmm. Ha, jadi setengah bercakap dengan dia tu cakap tak apalah bagi bagi usah jumpa dengan dia. Tapi dia kata Ustaz Dia dah tanya dah dengan orang Dia tanya orang oh, Itu yang canggih tu Dia tanya <laughs> dengan orang Orang tu kata tak apa uh, Kalau rasa dah malah buat tu Tak payah apa dah lah Dia kata biar je lah niat tu Ay, Wah sedap betul dia kata Jadi maknanya sampai macam gitu Orang orang punya take for granted Dalam konteks ibadah ni Makna bukan sesuatu yang Kita boleh biar begitu saja kerana ibadah dia mesti ada dia punya kaedah pelaksanaan. Man, kita cerita yang bukan selalu pergi lah kan. Bunyi selalu pergi, dah dapat riak pula kat sini. Tapi kita bercerita ni dalam konteks nak berkongsi pengalaman. Kita yang selalu berjumpa dengan macam-macam ragam orang yang melaksanakan umrah ni. Kita kata kadang-kadang uh, orang sendiri bercakap, saya baru pergi hari tu. Dia pergi hari tu, awal, awal tahun. Dia pergi lagi. Maknanya orang ini pun dia rasa macam dia dia risau yang ini boleh ke tak boleh? Ini ini betul tak betul? Itu yang baru pergi awal tahun, kemudian pergi baru ni. Yang kita ni pergi 10 tahun dulu. <laughs> 10 tahun dulu. Lagilah, abdah lagi main kalau orang yang tak pernah pergi. Sebab itu kita sebut kadang, -kadang ni mengisaukan kita kerana ada semacam satu uh, satu apa mana kita panggilkan? Uh, satu uh, gesaan ada ataupun satu uh, satu pemikiran lah kita kata yang kata, ah, pergi je kat sana boleh tanya orang ah, ha, inilah yang menjadi masalah ini saya ingat tuan-tuan uh, kalau dalam kursus tabung haji saya ingat bagus tabung haji dipesankan supaya rujuk kepada pakarnya bukan rujuk pada mufti-mufti yang duduk dalam bilik kerana dalam bilik banyak mufti oh banyak kadang-kadang ya, satu tingkat tu mufti semuanya yang inilah yang menyebabkan kita jadi salah faham kepada ibadah yang kita buat. Ini benda asas. Sebab itulah kenapa mesti ada ilmu, pengetahuan. Dan pengetahuan ni mandi takkan habis. Ini baru cerita pengetahuan pasal umrah Belum cerita pengetahuan tempat ziarah Kalau tidak mengarut lain tempat yang patut dia tengok Lain tempat yang dia faham <laughs> Betul Nampak sama Nampak sama Sudahnya Masjid Kubak pun dia, Masjid Nabawi pun dia, semua dia. Sebab dia ambil gambar, lepas tu dia tunjuk balik. Ini Masjid Kubak ke Masjid Nabawi? Kubak tak Itu pun fail dah. Apatah lagi lah untuk kita nak memahami sejarahnya, nak ambil istifadah daripada sejarah. So, ilmu. tu belum lagi. Ada yang berwuduk. Berwuduk pakai spray tu bagus. Sebab apa? Dia dia tahu alternatif. Kan? Maknanya dia boleh buat ibadah bila-bila. Tetapi, ramai orang spray tu. Dia ingat Refreshment ke <SILENGATICAN> apa? Betul. Man. Jadi, sebenarnya kaedah dia beruduk tu kadang-kadang pun tidak sah. Ini yang kita risau kadang Macam tu je. Eh, kita kata dia ni beruduk ke, mengantuk ke apa ni? <SILENGATICAN> Jadi, maknanya benda-benda ni semuanya kena belajar. Beruduk, solat. Itu belum lagi yang solat jamaknya. Kan? Pergi dua belah hari, dia jamaknya dua belah hari. <SILENGATICAN> <SILENGATICAN> Musafir. Ada yang pergi Tiga hari dia jamaknya Sedangkan Dia dia tak boleh jamak Ada yang boleh jamak Dia tak boleh jamak Oh hari Ada yang lagi canggih Balik umrah Tak semayang pun dalam bat Dalam kapal terbang Allah Kalau tertidur tu buat lain lah kan Ini Dia bangun Ah tak payahlah nak semayang macam mana Payah kata dia Nantilah sampai semayang Bermakna kesilapan-kesilapan faham ni Berpunca daripada apa man? Ilmu itu yang easy buat pagi ni. Oh. Produser kita. kita. Tak, nak bagi faham. Kan kalau tidak, macam mana? Itu sebab saya tengok tajuk ni, nampak macam macam kecil sikit lah tajuk ni kan. Tapi sebenarnya betul. Sebab itu kita kita tak nampak apa kesan dia. Kadang-kadang kita yang balik ni, kita yang duduk bawa orang ni. kadang balik fikir, Ya Allah, aku ni macam ni. Aku ni macam ni. Kita rasa macam tu. Tapi kadang-kadang kita risau orang yang balik. Dua hal dia keluar duit ni. Kan? Ya, kita ni bawa gerigir dapatlah tumpang sekaki kan Kan? Ya, betul. Tumpang sekaki, betul, <laughs> betul tak? betul lah Jarang yang bawa tu kena bayar kan Biasanya dia dapat upah Betul tak? Kita tumpang sekaki lah tu Kita risau Dia yang keluar duit Dia bertenang je Tenang-tenang Tenang tak ada apa-apa Lulus satu lah Lulus-lulus Jadi dia tak risau pun Kenapa? Sebab ilmu Itu belum lagi fadilat Itu belum lagi soal minum zam-zam Itu belum lagi soal di Kaabah eh, Banyak Yang orang kita risau ialah ah, Larangan ihram eh 13 Ya Allah takutnya Macam mana ni? Macam mana? Ni? Itu dia risau Dia tak nampak benda-benda lain Sebab itu Ustaz selalu sebut Man hatta haji sekalipun Ustaz kata Yang orang takut haji ni Haji ni berapa hari je? Ni, ni kona sikit lah eh Plus, apa, Plot twist Plot twist mungkin, kan? plot twist Haji ni 6 hari je 9, 10, 11, 12, 13 8 lah Daripada 8 8, 9, 10, 11, 12, 13 lah. Habis haji Kiki habis, kiki habis. Tak usahlah pemening kepala mikir. Saya haji 30 hari sat bab tenang. 6 hari je. Lagi 24 hari kan shopping. <guluh> kan? 6 hari ni je. Makna cabaran kita bukan 6 hari kerana 6 hari ni confirm orang pergi melontar. Tetapi 24 hari lagi buat apa? Berborak, sakan, ha, mengumpat dan sebagainya. Bergaduh kelahi. Nampak taman? Sama juga dengan umrah. Umrah ni bila man? Berapa lama? Daripada berniat. Kalau kalau emang kira lah man. Eh? Daripada berniat tu kita ambil lah. Berniat kat mana lah. Ambil lah tanah aim lah paling dekat. Yang paling paling simple. Tanah aim. 20 minit pergi. Okey. Dah pakai iram kat rumah ni. Sebab kat sana malas nak pakai kan. Pakai siap. Pergi sana. Solat dua rakaat Ambil lah dekat sana 20 minit. Berapa minit? 40. Balik. 20 minit. Satu jam. Okey. Habis. Baru satu jam. Bermakna satu jam. Kemudian dia tawaf. Tawaf ni man Paling bertenang pun 30 minit je Lebih pada tu sebenarnya dia mabuk Pusing <laughs> Tak keluar-keluar Dah satu jam je dekat tempat tawaf ni Ni sebenarnya tawaf ke cik jalan keluar 30 minit Sejam Sa'i Sa'i sa Pernah kira Sa'i Sa'i lebih kurang 45 minit Ustaz? boleh uh, Tak dapat Tak dapat sejam 7 minit Oh. 7 minit Ustaz kira Kecuali kalau memang awak pergi seorang Memang laju lah Itu lari kan Macam yang lain Dia lari daripada mula sampai sudah 7 minit 4.9 Berhenti masuk, Termasuk uh -huh. berhenti lah kan? Berhenti Minum air uh, zam-zam Minum air zam-zam uh, Cik Mamat kata Ustaz nak berhenti sikit lah Lapuk uh, Haus-haus kata dia Berhenti <laughs> Berhenti Rekang sambung balik uh, Maknanya 4.9 1 jam lah Berapa jam? Dalam Baru 2 jam, jam setengah Yang orang risau hmm. umrah ni 2 jam setengah je Ingat 2 jam setengah tu Sempat buat benda lain ke? Tak ada Semua memang dalam masjid Tapi tahu tak 12 hari lagi tu Apa benda kita buat Hmm. Yang orang tak risaukan 12 hari tu. 12 hari yang kita perjalanan ni itu yang uh, Daiman sebut tadi ada orang ya. Yeah, uh, Kadang-kadang ini tak kena Itu tak kena Ini tak kena Ini yang kita sebut daripada awal Dia persiapan Ibadah So kena sediakan diri kita untuk buat ibadah Kerana setiap Sebab itu Ustaz selalu sebut man Ustaz sebut Tadi kita sebut pasal artis tadi kan Ustaz kata Kenapa dia dia lulus Sebab dia datang Serah diri Ya Allah aku serendah itu yang dalam talbiah tadi. Ya Allah aku serenda, aku serenda. Ya Allah aku serenda. Tak cari tanya artis. Memang kita panggil interview. <laughs> <laughs> dia serenda. Dia tanya siapa dia? Tanya, <laughs> tanya, tanya dengan dia. Betul. Ustaz tanya sendiri. Dia serenda. Dia datang. Ya Allah aku serenda. So bila dia serenda. Dia akan ada laluan. Allah akan mudahkan dia. Allah mudahkan so, itu dia. So waktu tu dia serenda betul. Cuma dia balik tak serenda balik lah. Itu je. <laughs> dia balik dia tak serenda. Tapi maknanya Orang yang pergi Bila dia sediakan diri dia Maka dia akan rasa Sebab itu saya cakap Kalau tak nak kita rasa susah Pergi England Pergi England? England, tenang Tenang Okay Please come Give you your passport Okay Kita ke sana Halo Ayuh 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 ayo Ayuh Dia duduk cakap telefon <Tengah>, Kan? Tapi sekarang <susanna> kurang sikit lah <skur> Sekarang Aziz. bagus sikit kan yeah, Sekarang bagus sikit Malaysia Malaysia <laughs> itu pun cop jari Tekan-tekan tak usah masuk Kita pun Ya Allah apa hal jari aku ni Ingat sama macam itu Maknanya nak sebut Susahnya Orang pergi Jepun ke pergi pun senang Rasa saya lah Saya pun tak pernah pergi Jepun tu <laughs> Tapi orang kata Ingat kan? orang kata senang Tapi maknanya nak sebut Kenapa payah Kenapa payah Pergi umrah man 5 jam 6 jam mesti standby kat airport kadang-kadang kita tengok orang yang datang pada utara pada selatan man Allahuakbar cabaran dia orang. dah sehari awal dah woi yang yang sehari awal datang tu boleh bincang lagi ini yang terus daripada sana Wih. cik awar ni daripada sungai isap ni contohlah <laughs> daripada sungai isap berapa jam sungai isap pahang tu kan Kuantan tu nak datang ke kl berapa jam 3 jam 4 jam tunggu pula lagi 6 jam 10 jam setengah hari tu hanya untuk tunggu je cabaran orang yang pada johor Berapa jam pula dia daripada Johor Yang daripada utara Berapa jam Itu cabaran dia Kenapa? Satu je jawapan dia man Buat ibadah Baik Itulah yang kita nak dapat pada hari ini Adalah yang pertama tadi Ustaz sebut Taubat yang kedua, ilmu. Dan kita nak tanya lagi, apa lagi persediaan Ayu. kita ataupun kesan daripada perubahan seseorang bila mana pergi umrah. Para penonton, jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz, biar tahu. Jangan keliru. Alhamdulillah kembali dalam tanya, tanya ustaz biar tahu jangan keliru nampak bersisi-sisi je muka mak cik tu kat rumah tu kan baru balik umrah lah tu kan <laughs> ada setengah orang ni ustaz dia nak pergi umrah ni kadang-kadang dia buat kenduri tapi biasa kita tengok kalau haji lah haji biasa buat kenduri umrah ni mungkin jangan-jangan lah tapi buat doa selamat nak pergi menunaikan umrah jadi sahabat kita ni Aisyah Icah apakah menjadi keutamaan bagi kita nak mewar-warkan pemergian untuk menunaikan umrah ah ha, tapi bila balik nanti ustaz kita nak berbangga-bangga ataupun kita nak relax je kan? <Pompeii> Macam mana tu Ustaz? Dia begini, e, tidaklah syarat untuk kita buat kenduri. Tak syarat. Ya? Yeah? Cuma barangkali orang Melayu kita ni halus. Uh, halus. Halus yeah. jiwa dia. kan? Yeah. Jadi cara dia fikir, dia buat kenduri tu kesyukuran. ya. Yeah. Jadi maknanya dia nak berkongsi kegembiraan. Gembira kerana dia dijemput ni buat ibadah. So tak ada masalah dalam konteks buat kenduri tu apatah lagi kalau dia berniat beri orang makan supaya perjalanan dia lancar itu penting kan? penting dia nakkan keberkatan ha, ya? jadi kalau tujuan itu ok tapi kalau sampai dia pergi lepas tu mungkin agaknya kan dia adalah isu-isu yang berbangkit lepas tu pergi kenduri <tuh> tak sempat buat lepas tu sepanjang perjalanan dia pergi satu keluarga ni Itulah maklum dah sebut dah hari tu kita gini kita ni kenduri pun kita tak sempat. Ah ha, ini kesilapan. Oh. Faham tak? Dia ah. ada dua keadaan tadi. Satu tadi okey tak ada masalah. Tapi satu lagi ni dia dia rasa macam macam seolah tak sempurna perjalanan dia. Ah ha, ini ada man. Ada Dalam haji gitu biasanya hmm. So takkan nak buat haji tak buat kenduri Dah dulu kita ada bincang <laughs> Kan dulu kita ada bincang pasal <laughs> haji furoda nah, Itu kita ada sebut tu jadi umrah ni pun sama. Kadang-kadang orang nak dia punya starting tu daripada kenduri, tidak syarat. Tapi kalau kita kata orang buat banyak sebab. Kadang kita tanya kenapa saja ustaz nak bagi sedekah pada orang. Okey bagus. Ada orang dia kata nak ambil barakah, ada orang menoakan kita. Bagus. So tidak syarat. Cuma bila balik itu adakah perlu kita nak bagitau orang zaman sekarang ni sebenarnya tak payah cakap. Dia update dekat Facebook pun dah tahu dah. Satu dunia. Ya, satu dunia tahu dia pergi umrah. Kan? Ya, maknanya dia kadang-kadang Yelah ni masalah kita dalam ibadah lah man, Secara umum eh Ustaz selalu sebut Kata hati-hati kita pada zaman ni Kerana kita nak menjaga hati ni payah man Hati ni benda paling payah nak jaga Kan Kadang-kadang kita rasa macam okey Sebenarnya dia tak okey Kadang-kadang kita rasa macam tak riak Hakikatnya dia riak Ha, ini yang bahaya tu sebab itu sebahagian sebahagian ulama kalau kita tengok dahulu salaf ni para salafus soleh orang dululah yang soleh-soleh soleh ni mereka sembunyikan ibadah dia hmm sembunyi kan, kan? kenapa sebab dia takut kalau-kalau ibadah dia tadi yang khalis memang ikhlas kepada Allah tiba-tiba dia kena manusia jadi kita sebut bukan salah tapi hati-hati apatah lagi bila kita Menguawarkan kita buat umrah dan sebagainya kan Cuma yang kita risau Kalau timbul riak Timbul kita berbangga-bangga ya? Cuma kalau balik ni Imam Nawawi Rahimahullah Dia ada sebut juga tentang Sunat bila kita balik Wawarkan pada kawan keluarga Oh Kawan keluarga Supaya kawan keluarga ni tak terperanjat kita mm -hmm. balik Tapi Rasa Ustaz Man ni ada terperanjatnya hmm. <laughs> <laughs> Kalau Kalau Ada yang yang grup Ustaz Wawak tu kan dalam grup tu memang hari-hari menengok mak saya apa khabar Ustaz? Mak saya. <laughs> dia, tanya mak dia je hari. Mak saya besok mak saya balik Ustaz. Dah kalau tak balik mak dia tu duduk kat mana pula? Maknanya benda ni dia tahulah daripada awal. Tapi sebenarnya sunat. Dan uh, dipanggil tak selalu Ustaz, Man, dia ada nama dia istilahnya sunat dia buat macam kenduri tu. Oh. Macam ni dia panggil walimah nama naqiah kau tak Ustaz. Naqiah istilahnya. Kau Ustaz tak silalah naqiah. Yeah, eh, maknanya kenduri dia kenduri macam untuk nak bersyukur Sebenarnya hmm. Kalau tanyalah Kalau pandang Ustaz Balik tu bagus Balik tu bagus ha, ni. Sebab memang ada gesaan tu Dia buat kenduri Walaupun tidak ada syarat panggil sekampung <laughs> kan, Dia mungkin panggil keluar keluarga okay. kan, Sambil dia bawa balik adik tu, betul tu Orang Melayu buat betul tu Kan dia shopping Ini untuk cucu Cucu ni Cucu tu Macam-macam uh, cucu. Eh, cucu, Dia, <laughs> semua. semua, semua cucu shown, semua. Ha, Dia susun dia, bagus tu Maknanya orang Melayu faham lah tu Kan tang itu bawa, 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 tangan Nah, tapi kadang-kadang orang buat buat tangan ni pasal dia ikut salam. Dengan salam tadi hari tu keruk dengan Abang Ma'il. Abang Ma'il bagi limbah belah rial. Kepiah lipat. <laughs> pasal pasal lim belah rial. Uh, apa, si Lema ni hari tu keruk lima puluh. <laughs> ha, ada, ada, ada anak bagi unta. Unta, patut unta tu. tu. <laughs> Jadi maknanya, kalau hadiah ni pun bagus. Imam Nabi kata, bawa buah tangan untuk keluarga. Kan, bawa buah tangan. Apa-apalah. Hurma ke apa-apa Saya asalkan buat tangan untuk keluarga tadi Tapi walimah ni memang disebut Bukan walimah tu mak kenduri kahwin okay. Makna kenduri eh, uh, Kenduri uh, Selepas balik tu Selepas balik tu ha, uh, dia, Sebab bila kita balik ni Kalau balik tengah malam sunatnya uh, Jangan mengetuk je Kena hmm. bagi tahu Supaya tak ganggu orang Biar Nabi SAW ajar begitu dan bila balik ni sebenarnya man uh, Bukan kita wawalkan pada orang Sebenarnya sunnahnya Kita sampai rumah Sebelum masuk rumah Ni baik haji baik umrah Kita masuk rumah Sebelum sebelum masuk rumah Kita singgah lu mana-mana masjid Yang berdekatan dengan kita Untuk oh. solat Itu, Itu adab dia Zai eh? Adab dia Adab dia begitu ha, Dan orang yang uh, Orang yang menyambut orang haji pula Dia kena doakan Ha, kalau doa Arab takut tak hafal kata kan Doa Melayu je lah Semoga Allah timu umrahnya Kan Semoga Allah terima umrahnya Semoga Allah ganti balik Apa yang dibelanjakan Tapi yang ini ni Tak berapa orang nak buat lah man hmm. Biasanya orang bersama sampai Eh bila sampai? Kurma dia kurma? Kurma? kurma, kurma. <laughs> <laughs> Di kurma juga yang ditanyanya Jadi kadang-kadang Rugilah eh Rugi ha. Jadi sebenarnya uh, Kalau bagus tu kita sambut Sebelum orang balik tu Kita minta dia doakan oh. ha kan Beratur Beratur terus kampung Ya, daya aman Bali. Doa-doa doa ni SPM, STPM, SP eh, SPRM, eh, SPRM pula apa nama? SRP, SRP pula apa nama? STM. Eh, STM dan sebagainya lah. SPRM pula. Maknanya doa. Ha itu sepatutnya ambil keberkatan tu. Ha tapi Yalah, macam yang Ustaz sebut tadi lah Orang buat kenduri itu bukan persediaan Kalau kita tanya bab persediaan tu bukan Tapi kalau nak masuk bab persediaan ni Ustaz kata kena latih diri kita untuk man Supaya kita bersedia Sedia apa man Supaya jangan di sana ni Kita ada uh, Jidal Kerana ada larangan Jidal ni Jidal ni kata para ulama Tahu jidal man Jidal ni uh, berbahas ke Ustaz? Berbahas Ataupun bertengkar Ataupun ber, apa lagi? Bertekak lah Ustaz. Bertekak ha, <laughs> Itu yang terbaik tepat man Sebenarnya bertekak Kan Walaupun kita betul Kata para ulama Walaupun Inkana sahihan Maksudnya walaupun dia betul Walaupun dia betul Contoh ada situasi eh, ada, kita, kan? ada, Ustaz dulu kena kan oh. Ini pengalaman kan Ada sekali tu ni Ini zaman-zaman belajar dulu Bila kita tengah tunggu teksi Masa ni musim-musim padat Teksi jadi mahal Masa dulu teksi satu rial je Ini zaman bila tahun 98 eh, 99 eh, 99, ha, 99. Teksi satu rial. Jadi makcik ni Orang mesir dia nak nak, nak, nak melintas jalan Dia merangkak Sebab divider yang rendah tu pun dia tak larat jadi kita kadang-kadang tengok Kita ingat mak kita Jadi kita kesian Tiba-tiba bila dia tahan teksi Daripada satu rial tu Dia cas sampai masih uh, Masa tu tiga puluh rial Uff uh. Teksi jalan Kita dengar lah dia bercakap tu kan Dia dia orang Arab kan Kita dengar Kita faham Lepas tu Kita pun geram lama Kita pun tolong tahan teksi juga Tahan Ceramahkan orang teksi tu Kau ni betul-betul zalim kau tu Satu rial kau minta dua puluh rial Ini salah Barang ni Apa Yang bawa teksi tu lah Lain kali dia bawa juga Dia bawa Ustaz Kawan Ustaz dengan makcik itu oh. Dia turunkan Memang dia duduk dekat flat lah Macam macam rumah tumpangan je Mesti Orang oh, mesti Orang sini yang susah Susah betul Yang Canggih Dia batang si kata Okey Aku dah sampai dah Engkau-engkau sekali turun kata. <laughs> Dia kata <selalu turun, laughs> Dia suruh turun sekali Dia turun marah Dia kena ceramah dalam tu Ini cerita 99 Lepas aku turun tu Kita rasa Astaghfirullahaladzim Apa aku dah buat ni sebab dia kalau kita betul pun jangan jidal. Kalau kita tak setuju sudah habis. Walaupun kita betul. Walaupun kita betul. Hmm. Bukan makna kita tak payah pertahankan hak macam tadi lah. Sebenarnya kita betul sebab memang harga tumbuh murah. Kenapa yang kau, kau sampai berapa puluh kali ganda ni? Orang dah susah sebab tu kau kesian dengan makcik ni. Kan normal standard price. Tapi kau, kau sengaja gunakan kesempatan tu. Jadi akhirnya kita membebahar dengan dia. Jangan. So sebab itu kena jaga Sebab itu dalam dalam bab bab, bab umrah dengan haji ni Nak pesankan pada kita Nabi SAW wasallam hmm. pesan Man hajja baita falam yarfus Walam yafsuk Siapa yang mengejakan haji Ataupun siapa yang datang kepada baitilah ni Dia jangan pertama yafsuk Ya yeah? Ataupun yarfus dulu Jangan jangan yarfus Yarfus maknanya apa man? Maknanya dia jangan Kalau dia pergi suami isteri Betul, -betul tenang Lagi-lagi dalam ihram hmm. Tapi ihram tak lama Bab ni tak ada isu sangat Ya Kadang, -kadang ada orang kata Ustaz Kalau kita jalan sesama tu Nak pergi tawaf tu Kita rasa macam Seronok Itu tak ada apa Dia ada dia punya perincian Yang dilarang tu bagaimana Yang dia kata rafas tu Dari segi uh, Kecendungan seksualiti tu Kena tahan dulu sekejap Eh, itu benda biasa man Benda biasa Tapi kena bertenang dulu Jadi kadang-kadang Ada sengah orang dia tak faham Berborak tu pun sebenarnya dilarang Jangan berborak yang macam tu uh, Maknanya benda-benda yang ada kecenderungan seksualiti tu Ketika berborak ke, ke Perbuatan ke itu kena tahan semasa dalam ihram Tu yang Nabi kata Falam ha, yarfuz Falam Ini pun berat juga Jangan dia melakukan kefasikan ni man Termasuk perkara yang batil Termasuk perkara yang ma'asi Tu kena Tapi sekarang ni man Masya Allah <laughs> Asal duduk dekat hotel dia ya. Keringing Apa tu? Eh bunyi apa tu Zat? Bunyi alam Kenapa pula alam? Kebakaran Eh? Ada kebakaran? Dia di-take asap Oh <laughs> tu kat hotel Allahuakbar Kadang-kadang Yelah kita faham Orang mukuk ni payah Kita nak nasihat Tapi hmm. Adalah sikit penghormatan Pada tanah haram Kan Kadang-kadang tak mahu sebutlah Depan safwa tu itu hmm. paling dekat punya hotel lah tu Kan Safwa Menara Jam Tak ada lagi dekat pada tu Dekat lagi depan imam <laughs> <laughs> Tak main ni kat situ Kadang kita tengok Okey mokok satu hal lah Pasal dia hilang tu hilang lah Putu mokok tu apa hal hmm. Jadi kadang-kadang kita rasa macam Alah come on lah kan kalau kau nak sangat kau keluar sikit lah jauh sikit pada Masjid Haram hmm, dekat bus kan? stand kan? ambil tu ambil lah teksi ambil teksi 10 rial <laughs> pergi kan? kau mokok nolah kat sana tak misal ni laman kan. Bukanlah kita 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 bukan nak menggalak tapi kadang-kadang orang macam kita nak bincang pun payah tapi hmm. sampai dekat situ kau langsung tak ada apa-apa sense. Sense tak ada langsung. Ini tanah haram ni. Kan? Jadi tak ada beza dah kita dengan orang, -orang yang duduk sana. Kan orang tempatan kadang, -kadang dia orang tak ada sense apa-apa. Jadi sayang. Jadi ini perkara kena jaga. Okay? So, yang ini kita panggil dalam konteks penyediaan diri. Dia punya dia ada dua Satu lagi sekejap lagi kita masuk kan, Pasal dah nak ambil tamat siaran Kita akan bersiaran <laughs> di TV yang lain pula <laughs> <laughs> kan? Jadi nak ceritanya Untuk yang ini ni Persediaan dari segi kita Untuk meletakkan diri kita Sebagai orang yang sedang melaksanakan hmm. ibadah Ada yang balik ke Malaysia tak Ustaz dia tinggal dah baju-baju dia. Pakai Allah. jubah je ke mana-mana. Masya Allah. Jadi kita nak tahu juga. Mungkin uh, umrah ni sebenarnya kalau kita buat betul-betul, kesannya sangat mendalam dalam diri seorang. Kita tamat di TV3. Kita nak sambung lagi 30 minit di TV9. Para penonton, pula. jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Tanyalah ustaz biar tahu. Jangan keliru. kembali dalam tanya Ustaz biar tahu jangan keliru dalam topik ibadah iaitu kesan. Ha, bila mana kita menunaikan ibadah umrah tu... Ha, adakah ianya mengubah diri kita? Sebab setengah orang tu... Bila mana... Mungkin sebelum pergi umrah... Ustaz dia tak pakai tudung. Bila pergi umrah dia pakai tudung labuh. Bila balik ke Malaysia... Ustaz dia rasa selesa. Dan... Yang paling penting dia kata... Saya rasa selamat bila pakai tudung tu. Jadi Ustaz sebutkan... Satu persatu sebentar tadi. Persediaan antaranya kita kena... Sekali kena bertawabat. Ha, kemudian kita kena uh, timba ilmu. Dan yang best sekali... Tadi Ustaz sebut... Uh, jangan kita berjidal... Ah oh, ini biasa saja ya mulut ni kita tak boleh nak kunci. Jadi mungkin Ustaz nak sambung lagi apa di antara persediaan yang perlu kita uh, lakukan supaya umrah kita ni ada hasil uh, di, di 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 kemudian harinya. Okay man, yang itu <coughs> kalau boleh kita kategorikan sebagai persediaan akhlak. Hmm. Karena fasik, yafsuk, yarfuth, jidal ni ini akhlak. Kan? Karena kadang, kadang macam mana kita nak kontrol di macam kita sebut tadilah eh daripada awal kita bergerak tu kadang-kadang ada je kan kadang-kadang lagi pula bila kita bergerak ramai kan dengan kawan-kawan yang lain ni jadi ada macam-macam PN ha, masa ni nak menguji kita ni sebab itu orang kata nak tengok orang ni masa musafir. kan dia boleh jadi kawan ke tak boleh jadi kawan kadang-kadang ada orang dia fikir diri dia je ada orang dia tak peduli orang lain ada orang yang penting lepas tengkuk dia kata orang ha, ha, macam tu jadi yang ini ni menguji Bagaimana kita menguji bagaimana orang Jadi sebab itu penting Yang tadi kita kata itu sebagai persediaan uh, Kita panggil akhlak ataupun jati diri kita Tapi ada satu lagi juga penting Persediaan ibadah kita ha, Ini yang kadang-kadang maaf sebutlah tuan-tuan ni Bukanlah salah Mungkin 8 jam perjalanan tu lama Ada orang yang nyambil kata orang Menengok movie lah apalah <laughs> mat kilau lah kan <laughs> tapi janganlah sepanjang perjalanan tu dihabiskan untuk tu sebab itu kadang-kadang uh, yalah makna, macam pengalaman saya lah Manik. ustaz kalau kita kita bawa kita bagikan uh, lorong apa yang boleh untuk dibuat uh, sepanjang dalam perjalanan supaya apa supaya Perjalanan ni dibuat persiapan dalam konteks untuk memenuhkan ibadah kan saya sebut tadi umrah ni 2 jam setengah je tuan -tuan. 2 jam setengah bukannya lama pun tapi selepas tu apa ha, sebab tu kadang-kadang ada orang Alhamdulillah dia berjaya katamkan Al-Quran 12 hari Masya Allah. katam ada orang eh, ini yang kita kita mungkin boleh masuk terus di sini sebelum kita nak pergi konklusi nanti pada blok <laughs> yang satu lagi lah eh. tapi ada orang dia boleh buat umrah uh, banyak Kan? Dia tidak syarat umrah ni mesti tujuh kali Ada orang faham umrah tujuh kali sama dengan haji Ustaz setakat yang ustaz dah cuba semak Tak ada asasnya benda tu Tetapi umrah bulan Ramadan menyamai pahala haji ada Bukan artinya dia melaksanakan haji Pahalanya saja. Tetapi umrah berulang kali ni ulama berbeza pandangan Tapi kalau kita dalam mazhab syafi'i Imam Nawawi rahimahullah sendiri Menggalakkan umrah berulang kali ni ya? Yeah? Kerana dalam umrah itu sendiri memang ada tawaf Tapi kalau dia buat umrah sampai Empat uh, lima kali Contohnya lepas tu Itu, itu je Dengan orang yang buat umrah sekali Tapi tawafnya berbelah-belah kali Ada kan? Ada usah jumpa orang uh, Ada seorang abang tu hari tu Dia delisis Jadi dia macam Fras jugalah Dia kata usah saya ni Jadual delisis saya memang kena Dia masa orang buat umrah Jadi uh, Ustaz beritahu dengan dia Jangan fras Mungkin kita tak boleh nak uh, Tak umrah Sebab so, mungkin letih dialisis kan Jadi Lepas dialisis nanti hmm. Buat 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 tawaf banyak-banyak Kerana Ibadah yang utama Di Baitillah itulah Tawaf hmm. Sehingga kan Kata para ulama Tak sunat kita masuk Dengan tayatul masjid Ini dalam mazhab syafi'i sendiri Tak sunat Kerana Tawaf itu adalah Sebagai tahiyat kita Kepada masjidil haram Kepada Baitillah Tawaf tu sendiri dan bahkan ada pandangan yang menyebutkan bahawa Solat sunat dua rakaat selepas tawaf itu Mengambil kedudukan solat sunat Taitul masjid Jadi maknanya tawaf itu ibadah yang utama Ibadah yang utama Bermakna kecuali kalau orang Yang masuk masjid tak tawaf lah Dia kena taitul masjid lah Jadi bermakna dia memperbanyakkan tawaf itu Lebih utama pada dia Tapi kalau dia buat umrah setiap hari So dia buat katakanlah Dia duduk kat Mekah tu tujuh hari tujuh kali umrah Bermakna tujuh kali tawaf lah Jarang umrah tak ada tawaf Kan? Jadi tujuh kali tawaf Tujuh kali umrah ada tujuh kali tawaf Bermakna uh, Dia lebih baik lah daripada orang yang sekadar buat dua kali umrah Bermakna dua kali tawaf Dua kali umrah lepas tu tawaf tak banyak Jadi maknanya Keutamaan yang dia mesti buat Faham tak? Inilah yang kita sebut tadi persediaan ni Apa benda dia nak kena buat? Apa nak kena buat? Dia kena plan dia jangan sekadar pergi gitu saja. Dia kena plan nak buat begini, nak buat begini, nak buat ini yang kita balik-balik tadi penting supaya kita tak Sembrono saja pergi. Bagus kalau kita dibimbing kerana ada cadangan. Sebab itu man kadang, kadang kita berada di masjid. Kita berada di masjid. masjid ni haram ni. Kemudian habis semua kita balik. Sesuatu nak kejaukan sarapan. Oh saya <laughs> memang saya saya Ustaz Lepas subuh mesti sarapan. Tak habis. tenang. Sekarang ni kan kita berada di masjid Nabi SAW sebut siapa yang solat fajar berjemaah. Kan? Solat subuh berjemaah. Dan hadis sebut fajar, satu hadis sebut subuh. Kemudian dia duduk. Zikrullah. Kemudian dia solat dua rakaat. Ni dua rakaat ni kalau di Mekah lepas lima minit lah. Kalau di sini kita pakai mungkin dalam 23 minit ke lebih kurang. Ya? kemudian dia solat dua rakaat. Maka dia dapat pahala seperti mengerjakan haji dan umrah tamah. tamah. Mana dapat pahala begitu? Bermakna apa? Kita nak sebut Persediaan-persediaan ni kena ada Apa yang dia nak kena buat? Apa sedekah? Sebab itu sepatutnya eh, kena, kena letak dalam mindset kita Setiap kali keluar Kita sedekah serial Bagi bagi bagi. Bukan bagi tu kerana orang tu perlu Kadang-kadang kita bagi ni Sebab kita nak buat ibadah Ini semua persediaan-persediaan Yang mesti kita command together Tapi Saya percayalah Kalau kalau kita dipimpin dengan elok nanti kita akan dibagi tahu kita akan dicadangkan mana tujuh belas... tujuh hari itu kita akan dicadangkan buat begini buat begini kita sebab kita ni satu ben, satu semua kita nak ingat dalam satu masa impossible so bila kita dicadang oh buat macam ni so, eh oh buat gini eh buat gini eh so benda-benda ini dia akan membantu kita untuk mengisi Jadi sebab itu saya cakap persediaan tadi taubat ya, Taubat ni termasuk laman kita kata tadi uh, Kalau boleh solat-solat yang kita tinggal tu Kena buat balik mm -hmm. keperluan-keperluan Dia termasuk hak dengan manusia Taubat ni kena ingat bukan soal hak Allah Ta'ala je Sebab itu sehingga disebutkan Kalau hutang tu berkait dengan manusia Hutang, kena bayar Kena bayar Kecuali hutang yang memang ada tempoh Kan nah, mesti kata hutang kita pakai dengan dia, kita kita pakai duit dia. Kita besok saya bayar. Tapi tak bayar besok, lepas tu terbang pergi ke Mekah. Kecuali dia lupa bab lainlah. Ini dia memang saja tak nak bayar sedangkan itu suatu hutang yang segera mesti diselesaikan. Kan? Tapi dia tak buat. Ha, nah, ini kadang-kadang menghalang kita untuk nak dapat konklusi nanti mengubah kehidupan kita dengan ibadah. Sebab tu kata kita kata Jangan pelik kalau umrah kita tu just umrah. Yes, mungkin kita diberi pahala tetapi impak pada kehidupan dia mungkin tak ada. At least kita kata kesedaran man, kesedaran tadi. Mm -hmm. Kenapa? Ini benda-benda yang menghalang. Sebenarnya benda ni Nabi so SAW sebut secara umum dah. Bukan hanya umrah. Sebab itu kan Nabi so SAW sebut kan hati ni dia dia ada mudrah kan dia, dia, ada mudrah pula dia, dia hati ni Nabi so SAW sebut dia dia adalah raja kan kan dia raja kalau elok-eloklah kalau tak elok tak eloklah dia Maknanya, kalau hati kita ni elok bermakna eloklah ibadah kita, eloklah uh, amalan kita, eloklah kehidupan kita. Dan hati ni dia dia setiap benda yang mengarut kita buat satu titik masuk. Satu titik satu titik. dia akhirnya dia akan me me mengelabui, menghitamkan hati kita. Yang ini ni lah yang kita sebut yang kita kita, kita sebut tadi. Persediaan-persediaan akhlak tadi Uh, kita panggil jati diri kita yang ini kalau kita tak buat akhirnya dia akan menghitamkan hati kita tadi akhirnya kita hanya dapat buat itu umrah yang kita dapat buat tu tawaf yang kita dapat buat tu sa'i hatta dalam talbiyah tu kita tak boleh nak faham apa dalam tawaf pun kita tak boleh nak fahamkan apa-apa bahkan dalam sa'i itu pun kita hanya sekadar sofa marah sofa marah kemudian habis dan kita bertahlul sehingga tahlul itu pun kita tak boleh nak memahamkan apa-apa mm -hmm. nah, ini antara di mana mungkin baru kita boleh dapat uh, umrah yang mabrur <coughs> uh, dan bila kita sebut umrah mabrur ni saya sahabat kita uh, Kak Iyad ni Nur Hayati Ismail apakah hanya umrah yang mabrur yang mampu mengubah kehidupan seorang sedangkan setiap manusia itu pasti ada banyak kelemahan dan apakah doa untuk untuk kita memohon petunjuk daripada Allah dan bagaimana sekiranya seorang itu masih banyak hutang. Ha, sama ada dari sudut mengkodak salat-salat fardu serta hutang. Ha, mohon pencerahan pada Ustaz. Yelah, soal hutang uh, ibadah ini kita kena tengok. Kadang-kadang 40 tahun tak semayang. Dia nak, baik, dia, dia, nak selesaikan sebelum pergi umrah. Sesilap tak pergi umrah kawan tu. <laughs> Jadi itu benda yang dikena buat berterusan. Tetapi kalau kita sebut ada ibadah yang perlu disegerakan sepatutnya dikena mulalah. Simple. Kalau orang tanya, "Okey Ustaz, saya ni banyak tak semayang ni. Apa nak buat?" Start semayang. Start qada. Jadi yang ini yang penting ilmu tadi. Jadi bukan di sana disibukkan dengan amalan sunat sedangkan qada dia tak selesai. So buatlah. Cuma jangan salah faham pula. Sepanjang di Mekah di qada mentang-mentang dikatakan di, musafir. Ah di qada tu semua dijamak kan ni qada solat dia. Tak. Ha. So, dia kena buat sebagaimana ditinggalkan. Jadi, buatlah. Sebanyak ni Mekah tu. Kalau dia ada masa banyak, ni Mekah duduk, bangun solat, bangun solat, bangun solat. Sebab ada orang kata, Mekah ni 100 ribu. Bermakna sekali solat subuh, bermakna dia dapat 100 ribu kali ganda solat subuh. Jadi, maknanya dia buat sekali tu je lah. Dia Serta kata, selesailah dia punya khadar. Itu salah. Ya, tak betul tu Jadi bermakna diambil masa ruang yang dia ada untuk kodok ibadah dia Semasa di tanah suci juga Lebih barakah Mudah-mudahan man Ini yang kita kata dia mengubah kehidupan ya, kan? Dia sebenarnya bukan soal tudung aja man Bukan soal pakaian saja Soal semua Soal bagaimana dia berinteraksi dengan harta Bagaimana dia berinteraksi dengan manusia Bagaimana dia berinteraksi dengan hukum Allah Ta'ala Khususnya yang pardu Jadi benda ni dia, bila dibuat di sana kita sebut macam mana kalau boleh saya katakan tuan-tuan benda ni dia berkait dengan soal keberkatan keberkatan man sebab itu sampai lah sebutkan, uh, ada ulama sebutkan ada tabi'in yang datang minum air zam-zam tu dia niat minum ya Allah engkau jadikan aku supaya alim macam Imam Malik contohlah dia tak sebut Imam Malik semua saya, saya, lupa saya lupa nama yang dia sebutkan mana tabi'in dia datang minum dia, dia nak jadi alim macam orang tu jadi kenapa keberkatan daripada air zamzam. -sam? Sama juga kita kalau kita ada banyak ibadah ibadah kita yang kita buat, why not kita kodok semasa di sana. Mudah-mudahan dengan keberkatan kita buat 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 dan Allah bagi keberkatan tadi menyebabkan kita ada rasa kekuatan. Dia soal kehidupan ni pertama soal apa man? Ustaz selalu ingat ustaz-ustaz uh, kita sebut kan, uh, ada orang tahu tapi tak mau. Ha, tahu ya. tahu, tahu tapi, tapi tak mau. Tahu ada, mau tak ada. So samalah Ini artinya soal kesedaran Jadi kesedaran ni Kalau kita mungkin konteksnya bahasa Bahasa Quran kita panggil hidayah lah kot Kan Jadi bermakna Kita harapkan itu kesedaran tu Jadi supaya continuously amalan kita Sama juga bila uh, mungkinlah Mungkin lah waktu kita tak banyak ni kan jadi cerita Umrah ni kena dua dua episod ke dua episod? ha, Polusi dengar tu. <tid> apa <tid> pasal banyak benda, Man. Kita nak kongsi. Saya so, tiga episod lah, Man. <tid> tak, maknanya kita nak sebut. Uh, benda ni, macam Contoh, eh. Ada hadis sebut. Hadis berkaitan solat 40 waktu. 40 waktu di Masjid Nabawi. Kita simpan, Ustaz. Ah, tenang lu eh? Aa, tenang tenang lu. Kita sambung selepas ni. Hadis berkaitan dengan 40 waktu. 40 waktu. Di Masjid Nabawi. Di Masjid Nabawi. Baik para penonton nah. mesti jangan, nak tahu. Jang, jangan ke mana-mana dulu sebab, ke mana -mana. sebab sebab ada penjelasan tu. Ada penjelasan. Okey, baik para penonton, ada penjelasannya kembali selepas ini. Tanyalah ustaz biar tahu. Jangan keliru. kembali dalam Tanya Ustaz Biar tahu jangan keliru Dalam topik perbincangan kita ni Mungkin dengan Umrah ini dapat mengubah kehidupan kita kan Mak itu nak tanya satu soalan Ustaz bagaimana nak kekalkan istiqomah dalam ibadah Ramai benar-benar berubah sebaik pulang dari mengerjakan Umrah Masuk sebulan Dua bulan perangai berbalik pada yang asal. Ha, mungkin Ustaz boleh sambung hadis tadi tu Ustaz. dia dia okey ada kaitan soalan ni mana? Eh? soal berubah ni sebab tu dalam hadis 40 waktu tu ialah itu ada perbincangan ulama berkaitan dengan hadis taraf hadis tu saya tak nak bincanglah itu kita ada bab hadis kan kita ada macam-macam dalam tanya ustaz ni tetapi yang ustaz nak sebut ialah ada hadis lain yang menyebut tentang 40 hari itu hadis tu memang tidak ada perbincangan maksudnya hadis tu diterimalah alright so yang ustaz nak sebut ialah sama ada 40 waktu ke 40 hari ke ulama sebut benda itu adalah pelaziman nampak tak tadi kita sebut uh, kena faham kena ada ilmu bila kita ada ilmu kita tahu kita kena kata syok sendiri ada orang di pulau ni yang sunat sedangkan yang wajib tadi yang kodok solat dia tak selesai macam tadilah nak pergi kan dia sibuk nak pergi umrah sebagainya tapi dia tak dia tak bayar hutang orang misalnya so kena buat sama juga ada setengah orang dia dia duit banyak man dia boleh pergi tiap minggu tiap minggu pula dia memang tiap minggu ada orang dia boleh pergi tiap bulan ada orang dia boleh pergi tiap tahun pun tapi dia kadang-kadang ah Ini yang kita sebut tadi Kadang-kadang macam mana kita nak memanfaatkan, Mungkin ada orang yang kita rasa susah Kita bagi dia Mungkin kita tak pergi Sebab dia ada hadis Nabi SAW Saya ada baca man Siapa yang lima tahun tak pergi ke Mekah Dia ada Allah ruaskan rezeki dia Lima tahun Allah haramkan kebaikan untuk dia Maksudnya Payahkan kebaikan untuk dia Uf, Ada hadis tu Lima tahun saya Lima tahun Memang hadis sebut lima tahun ha, Memang ada hadis sebut pasal lima tahun mana Haa dan dia bukan maksudnya satu kewajipan ni ceritanya dalam konteks dipanggil afdaliah lah kita sebut ya, maknanya orang ini kalau sepatutnya dia dia uh, apa nama ni dia dipanggil istilahnya dia sepatutnya ada rezeki dia boleh pergi tapi dia tak nak pergi cukup lah tu sekali wahal duit dia banyak dia sibuk pergi melancong ke sana kemari ha, yang ini ni hati-hati sebab apa memang ada dan disebutkan bahawa Hadis-hadis sahih Dan disebutkan bahawa Kerana Allah maksudnya Allah akan haramkan kebaikan dan juga tambahan pahala untuk dia ya? jadi uh, nak sebut bahawa benda-benda ni man kita, kita, sebut tadi kita mungkin boleh kita boleh aim 5 tahun sekali kalau duit kita banyak uh, kalau kita tak pergi sebenarnya pergi tak tahun pun bagus sebab dipanggil umrah ke umrah mengampun dosa uh orang yang dapat haji mabrur umrah yang mabrur ni di, di, sebagaimana dilahirkan ibunya dalam haji di, dan didapat pahala syurga tetapi isunya ialah mungkin dia boleh juga taji orang. Ini benda yang boleh buat ni ramai orang orang kaya luar sana dia kadang-kadang dia nak buat dia saya memang 5 tahun sekali Ustaz tapi setiap tahun sebenarnya dia boleh pergi. Dia hantar 5 orang, 3 orang, 5 orang, 3 orang. Ada orang buat macam tu kan ada orang. Dan ada orang yang memang hubung dengan ustaz buat. Hmm. Ada man, ada. Ustaz saya saya ada duit ni saya nak ustaz carikan orang. Ada? Oh. Sama macam tu. Dia tajir. Ini orang faham. Ni orang faham sebab dia ada duit lebih, dia nak pergi tiap-tiap tahun, tahun mungkin sebab kesibukan dia. Tapi dia memang 5 eh, tahun sekali dia pergi. Itu di maksimum. Sebab ada hadis Nabi, hadis yang saya sebut, 5 tahun kalau tak pergi, Allah haramkan dia kebaikan banyak untuk dia. Jadi mana kurang? Sebab itu disebut umrah ni, umrah ni dia menafikan kefakiran, menghilangkan kefakiran. Dan menghilangkan dosa Dosa tu jelas Kefakiran pun sama juga eh, Kenapa? Ada dua pandangan Pertama, sebab dengan umrah haji tu sendiri Maknanya mungkin aa, Dia dapat mungkin berkenal dengan orang ni Bisnes dia, connection dan sebagainya Boleh jadi juga dengan sebab keberkatan Bukan maknanya dia miskin lepas tu Dia jadi kaya, tak main Dia balik walaupun dia miskin ni Saya selalu sebut bab keberkatan ni Kadang-kadang dia tetap miskin Tetapi rasa dia menghadap kemiskinan tadi Tak sama macam sebelum hmm. rasa dia bermasalah tu tak sama macam sebelum kenapa kerana keberkatan dia menafik dia menghilangkan kefakiran itu yang dimaksudkan sebab kan kefakiran ni dua kan satu kefakiran harta satu lagi kefakiran jiwa ada orang pakai jiwa dia tengok Dai Aiman pakai baju macam ni dia nak pakai baju macam ni baju macam ni memang tak adalah ini jubah ramainya 50 rial itu pun mandu uh, uh, mutawin mutawin uh, 40 rial puas sikit dapat kan nah. uh, maknanya nak sebut kadang-kadang ada orang di kaya jiwa dia panggil Itu yang disebut oleh para ulama Maknanya Allah memberikan kekayaan pada jiwa dia Dan dia jadi tak serabut Nak mikirkan nak berebut soal pangkat harta dan sebagainya Nampak tak man? Jadi maknanya nak sebut Bahawa umrah ni memang Dia bagaimana umrah ni kita kata tadi Dia boleh balik Dia beri kesan Tadi kita sebut dah tadi Persediaan-persediaan tu Dia memberi impak Taubatnya kita sebut tadi Ilmunya Itu kita sebut tadi Dia buat dekat sana Dia dia apa nama ni Dia, dia kodok balik Solat-solat dia yang, yang yang dia tak buat Dia tidak hanya Seronok tak tentu hala Dia sibuk Ada orang dia sibuk Dengan umrah, umrah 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 Sedangkan Dia kena kodok Balik solat dia banyak wahal dibuat di situ untuk dapatkan keberkatan supaya mudah-mudahan dia boleh continue terus macam saya cakap tadi dia tidak hanya soal tudung dan sebagainya tapi juga soal-soal yang lain amanahnya sebagainya itu benda-benda juga yang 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 akan memberi kesan kenapa dengan sebab persediaan dia punya kita panggil jati diri ataupun kita panggil tadi apa uh, akhlak dia kan Kadang-kadang eh, dengan lift pun dia nak bertumbuk Bukan bertumbuk orang Dia bertumbuk dengan lift Tak guna punya lift Dia bertumbuk ya, Pasal apa lift tu slow sangat Ada orang begitu Kadang-kadang Kalau kita duduk Setengah tempat tu man Lift ni bukan main besar Kereta kancil boleh masuk Eh, ya, Ada Dekat menara jam tu Berapa punya besar lift dia tak pernah kita rasa syukur saya selalu sebut kadang-kadang dengan jemaah kita dulu masa lift besar ada tak saya siapa, -siapa? Ucap, alhamdulillah masa lift tu besar tak ada kan bila lift kecil kecilnya lift ni sat ha, pandai pula kita komplain kadang-kadang benda ni bukan soal apa itu benda yang dipanggil apa istilahnya man dia panggil auto respond so ini nak mengajarkan kita oh syukur hari tu kita dapat yang baik syukur benda ni semua adalah latihan-latihan sebab itu kalau orang tanya macam mana umrah ni boleh mengubah kehidupan kerana kalau dia melihat Perjalanan umrah itu adalah satu perjalanan Untuk melatih kehidupan dia sebagai seorang Muslim Sebagai hamba Allah Ta'ala Dia akan dapat Baik, mungkin Ustaz boleh uh, berikan kita tiga poin utama eh, Sebagai kesimpulan dalam pertemuan kita pada hari ini Berkaitan dengan umrah mengubah kehidupan Simpul, Pertama Ustaz hmm. saya cakap Ini bukan Ustaz cakap Nabi SAW sebut Khudu'ani manasikakum Ambil daripada aku cara kamu melaksanakan manasik Umrah jadi kalau nak buat umrah Macam mana Nabi buat? Kalau engkau main hentam kromo saja Engkau tak nak raihkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW Bawa lampu hijau lari Sunnah Benda-benda sunnah yang Nabi buat tu Walaupun simple Kenapa? Melatih kita untuk hidup dengan sunnah Rasulullah SAW First Kedua Ilmu Kalau kita anggap umrah ni macam pergi England Macam pergi Jepun Macam pergi Korea Jawapannya memang sama ke kiamat lah Kita tak rasa apa-apa daripada umrah ni Maka Ustaz sebut tadi Kena rasa umrah ni macam haji Macam mana kita buat Begitu jugalah kita bersungguh Dua Tiga Pasal nak tiga kan Tiga <laughs> Itu juga antara poin yang penting Yang kita sebut di awal tadi man Soal Kita rasa penyerahan kepada Allah Ta'ala Confirm man. Sebab itu selalu Ustaz sebut Ustaz perhati Pasal kita bukanlah Bukanlah kita ni kata Banyak sangat bawa orang Tak adalah banyak sangat pun Rasanya banyak lagi yang lain-lain kan Tapi lebih lah 20 ribu orang kita bawa tu Taklah banyak pun kan Cuma hmm. maksudnya kita tengok watak orang macam-macam Tapi memang ada orang datang kan Dia datang dengan Ya Allah aku serinda pada engkau Kalau orang betul-betul nakkan Bagaimana umrah tu boleh impak pada kehidupan ni Dia buat tiga benda ni Paling simple Ni yang nak terbang petang ni Oh makcik Dengar ni makcik Haa ni InsyaAllah Kita dapat Tapi kalau dia tak buat benda tu InsyaAllah payah sikit lah Ya, pasal apa dia ibadah Ya, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan uh, Dipanggil kelansungan kepada kita Daripada ibadah yang kita buat MasyaAllah, ni dah yakin pun dia nak umrah tu Ustaz Masya-Allah semua ha, kita pada hari ini Baik, para penonton sekalian terima kasih uh, atas uh, penjelasan yang Ustaz berikan. Kita pun rasa berkerum-kerumbar dan semangat kita nak pergi menunaikan umrah. Dan yang paling penting tadi taubat dan juga menuntut ilmu dan jaga apa yang Ustaz sebutkan sebentar tadi. Baik. Ustaz para... nak pergi dah ni. Ustaz pergi juga umrah ni. Ah. Ha. Uh, nak pergi dah. Oh nak pergi dah. Nak nak terbang dah. Nak terbang dah. <laughs> <laughs> Baik, para penonton sekalian, uh, mungkin kita dah berada di akhir siaran. Uh, kita nak minta Ustaz untuk menutupi pertemuan kita dengan uh, bacaan doa Ustaz. Masya-Allah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala ajmain. La ilaha illallahul la ilaha illallah la ilaha illallah rabbus Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta alayka tawakkalna وانت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكون، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم نعلم ان الله على كل شيء قدير، وان الله قد احاط بكل شيء علما. ربي اوزني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه، واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Wa ala alihi wa sahbihi wa barakasalam Walhamdulillah Rabbil Alamin Amin amin Ya Rabbil Al Alamin Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Haryanto Rizal Rahman Atas penelasan tentang uh, Umrah mengubah kehidupan Baik, para penonton Esok kita ada temu janji dalam topik uh, perbincangan pengajian hadis hadis 40 Imam Nawawi berkaitan dengan hati tenang dan gelisah bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Afir Daul Subhi dan juga moderator Dai Azrin Para penonton, saya Dai Aiman. Mohon maaf di atas lanjutan kata terlajak bicara like dakwah, share ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup majlis dengan kafaratul majlis dan suratul 'Asr. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka Wal asri innal insana lafi khusr illa amanu wa 'amilus wa tawassaw bil Terima kasih banyak Ustaz. Alhamdulillah.